¿Dónde tú puso por aquí? ¿Dónde? ¿Qué me sigue la gente? ¿Me lo haces? Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam sejahtera. Selamat datang. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada rakan-rakan media yang ada Pak Haji pada petang ini. Dan kita masih lagi dalam bulan Syawal, Selamat Hari Raya Idul Fitri. Tapi hari minggu ni janganlah keluar. Don't rush. Observe. Dah selamat, baru kita keluar. Okay, pesanan dia. So, pada petang ni, saya akan memberi tiga perkara. Sidang-sidang ni berhubung dengan tiga perkara. Pertama, berhubung dengan statistik jenayah bagi tempoh PKP dan PKPB. Seterusnya saya juga akan memberi tentang perkembangan siasatan kes di sepanjang tempoh PKP dan PKPB. Dan yang ketiga, saya akan menyentuh tentang COVID-19 Benteng, yang mana isu penyelundupan migran dan tangkapan-tangkapan yang telah pihak JSJ lakukan daripada 4 hari bulan hingga 7 hari bulan, 4 hari yang kita laksanakan. So, saya mulakan sekarang. Pertama, berhubung dengan statistik jenayah indeks bagi tempoh PKP dan juga PKPB. So, statistik jenayah indeks di sepanjang tempoh PKP dan PKPB, iaitu sejumlah 84 hari daripada 18 hari bulan Mac hingga 9 hari bulan Jun 2020, berbanding dengan 84 hari kebelakang, yang mana 24 hari bulan Disember hingga ke 24 bulan November 2019 hingga ke 17 November 2020. So, 84 hari ya tempoh tersebut. So, keseluruhan statistik indeks di sepanjang tempoh berkenaan telah mencatatkan sebanyak 10,134 kes. Seulang, 10,134 kes, berbanding dengan 84 hari sebelumnya, iaitu sebanyak 19,014 kes. So, ini menunjukkan jumlah perbezaan 8,880 ataupun bersamaan dengan negatif 46.7%. So, maknanya dalam tempoh PKP dengan PKPB amat selamat. Kes berlaku minus 46.7%. Sebagai statistik indeks di sepanjang PKP dan PKPB 84 hari pada tahun 2020 ini, berbanding dengan tahun lepas 2019, tempoh yang sama ya. So, statistik yang saya nyatakan tadi bagi tahun ini, 84 hari itu 10,134, banding dengan last year tempoh yang sama 18,874 kes.
So menunjukkan penurunan sejumlah 8,740 atau bersamaan dengan negatif 46.3%. Bandingkan last year dengan this year, serta PKP, memanglah penurunan jenayah yang begitu ketara sekali. Right? So, keseluruhannya bagi tempoh 1 Januari hingga ke 9 Jun 2020 berbanding dengan tempoh yang sama bagi tahun 2019. Bagi tahun 2020, jumlah keseluruhan adalah 27,223 kes berbanding tempoh yang sama tahun 2019, 36,307 kes. Jumlah dia juga menunjukkan penurunan 9,084 kes bersamaan dengan negatif 25%. So tempoh PKP, PKPP ini 84 hari ini, sememangnya lah indeks kita memang menunjukkan penurunan yang begitu ketara sekali. So next ialah berhubung dengan perkembangan siasatan kes COVID-19 di sepanjang tempoh PKP dan PKPB, iaitu dari tempoh 18 Mac hingga ke 9 Jun. So PDRM telah berjaya menahan dan menangkap sejumlah 26,366 orang bersalah atas pelbagai kesalahan di sepanjang tempoh PKP dan juga PKPB. Daripada jumlah itu, PDRM telah berjaya menuduh sejumlah 20,720 orang bersamaan dengan 78.6%. So, kesalahan-kesalahan ini telah dituduh di mahkamah di seluruh Malaysia. So, dalam tempoh PKP dan PKPB ini juga, mulai 18 Mac hingga 9 Jun, jumlah orang yang telah dikenakan kompaun oleh pihak PDRM adalah seramai 10,875 orang. So, daripada jumlah ini, 3,098 orang telah dikompaun di Badan Polis dan seramai 1,762 orang lagi dikompaun di lapangan. So, kesalahan yang dilakukan yang dikenakan kompaun tersebut adalah kerana melanggar Perintah Kawalan Pergerakan seperti ziarah Aidilfitri dan kesalahan-kesalahan lain. Okey. So, PDRM menasihatkan orang ramai agar terus mematuhi arahan Perintah Kawalan Pergerakan Pemilihan ataupun PKPP yang bermula pada 10 Jun hingga ke 31 Ogos ini. Sehubungan dengan itu, orang ramai dinasihatkan untuk mematuhi SOP yang telah ditetapkan bagi memastikan penularan wabak COVID-19 ini dapat dihentikan secepat mungkin. Okey, itu yang kedua. Dan seterusnya, pada yang utama, apa yang saya nyatakan tadi ialah berhubung dengan COVID-19 venting, berhubung dengan penyurupan migran, smuggling of migrant atau ringkasannya SOM. Polis Diraja Malaysia ingin memaklumkan bahawa satu operasi bagi membenteras aktiviti penyurupan migran yang dinamakan sebagai COVID-19 benting telah dilaksanakan di seluruh Malaysia bermula dari 4 hari bulan Jun hingga ke 7 hari bulan Jun 2020. Dalam operasi ini, PDRM telah memperhebatkan tindakan cegahan penyurupan migran dengan menangkap
kumpulan sindiket yang mengatur kemasukan migran atau pendatang asing tanpa izin ini. So, mereka ini termasuklah tekong-tekong, ejen-ejen, pengangkut-pengangkut ataupun transporter-transporter dan penyedia rumah-rumah penampungan bagi migran yang diseludup masuk ataupun keluar dari Malaysia. So, saya ulang balik, operasi ini operasi yang kita buat terhadap tekong-tekong darat atau tekong laut, ejen-ejen yang mengumpul orang-orang yang nak masuk ataupun yang nak balik, pengangkut-pengangkut ataupun transporter-transporter dan yang menyediakan rumah-rumah penampungan bagi migran ini untuk mereka balik ataupun mereka datang masuk ke Malaysia. So, operasi ini selari dengan arahan yang telah dikeluarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang telah mengarahkan PDRM dan agensi penguatkuasa memperketatkan kawalan sempadan di seluruh negara bagi mengelakkan parti membolosi lorong tikus melalui aktiviti penyeludupan migran yang berkemungkinan membawa masuk wabak COVID-19 ke Malaysia. So, PDRM juga mengambil maklum kenyataan yang dikeluarkan oleh Ketua Pengarah Kementerian Kesihatan Malaysia yang mana salah satu kriteria untuk penamatan KPP adalah dengan menghalang kemasukan kes-kes import dengan cara memperketatkan kawalan di sempadan. So, dalam operasi ini, PDRM telah menggunakan pendekatan yang lebih drastik dan tegas dengan membuka siasatan di bawah kesalahan jenayah terancang di mana suspek akan ditahan mengikut Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 ataupun SOSMA. So, ini adalah kali pertama tindakan yang diambil oleh mana-mana pihak penguatkuasa yang mana mereka ini diambil di bawah undang-undang SOSMA ini, di bawah Akta Kesalahan Langkah-Langkah Khas SOSMA ini yang mana kita telah buka kertas siasatan di bawah jenayah terancang. Okay. So, persoalannya, mengapa PDRM membuka siasatan di bawah jenayah terancang dan ke SOSMA? So, ini adalah kerana PDRM mendapati hukuman yang dikenakan sebelum ini ke atas beberapa kes tangkapan seperti di negeri Perak, Johor dan juga Kedah terhadap mereka-mereka ini tidak memberi kesan yang serius dan suspek didapati meneruskan semula kegiatan mereka selepas tamat hukuman. So, kita didapati beberapa kumpulan ini telah dikenakan hukuman tetapi apabila hukuman dia selesai, dia involve semula dengan aktiviti penyeludupan ini. So, kita didapati bahawa undang-undang yang dikenakan terhadap mereka kurang berkesan dan kita mempunyai keterangan untuk mengambil tindakan di bawah SOSMA dan kita buka kesihatan di bawah jenayah terancang. So, ini kita boleh lihat bagi kes-kes seperti yang pertama di hutan Melintang Perak, tragedi bot karam pada tahun 2015, iaitu pada 3 Februari 2015. Di dalam tragedi ini, seramai 63 mangsa warga negara Indonesia telah mati lemas termasuk seorang kanak-kanak. Susulan daripada itu, PDRM telah mengambil tindakan terhadap sindiket yang terlibat dalam menguruskan kegiatan penyeludupan keluar migran ini. Dan kumpulan ini yang dulunya
yang telah kami tindakan dikenali dengan sindiket Pak Yus. Sindiket Pak Yus ni seramai 17 lelaki warga tempatan yang disyaki terlibat telah berjaya ditangkap. Dua daripada suspek telah dituduh di bawah Seksyen 26A Akta Atiksum dan 9 lain diambil tindakan sekatan di bawah Akta Pencegahan Jenayah atau POKA. So, setelah selesai menjalani hukuman, hasil risikan PDRM mendapati sindiket ini masih meneruskan kegiatan mereka di bawah nama sindiket yang baru yang dikenali sebagai Sindiket Halim. Dalam operasi yang dilaksanakan baru-baru ini, Sindiket Halim ini telah berjaya ditumpaskan di mana PDRM telah berjaya menangkap selama 18 orang ahli sindiket berkenaan dan masih mengesan 3 lagi yang masih bebas. So, kebanyakan daripada Sindiket Halim ini terlibat dengan Sindiket Pak Yus yang menyebabkan kematian seramai 63 orang warga negara Malaysia ketika mereka ingin balik ke negara asal mereka pada tahun 2015 dahulu. Ini satu bisnes yang lukratif yang mana mereka walaupun nak kena hukuman akan imbuah balik. Yang kedua, kes di Johor di mana kejadian bot karam telah berlaku dari tahun 2016 hingga ke 2020. Di sepanjang tempoh 4 tahun ini, sejumlah 7 laporan mengenai kejadian bot karam berlaku di pesisir pantai Kota Tinggi dan Mersing telah dilaporkan. Kejadian tersebut telah merenggut seramai 73 nyawa warga negara Indonesia. Siasatan mendapati mangsa-mangsa yang terkorban merupakan ahli sindiket dan juga migran yang ingin pulang ke negara asal melalui laluan yang tidak diwartakan. So, di sepanjang Ops COVID-19 benteng yang baru-baru ini, so, PDRM telah berjaya membentras sindiket ini dan menahan seramai 40 ahli sindiket yang masih menjalankan aktiviti berkenaan. So, jumlah ini tidak termasuk 25 orang yang masih ditahan atas kesalahan penyelundupan migran yang berlaku sebelum ini. Dan suspek-suspek ini yang telah ditahan ini akan ditangkap semula setelah mendapat arahan pertuduhan dari pihak pendakwa raya. So, kita percaya 65 orang ahli sindiket bagi kes di sebelah selatan iaitu di Johor ini akan kita tuduh di bawah kesalahan jenayah terancang nanti. Okey. Kesalahan jenayah terancang ini apabila dituduh tidak ada bil, tidak boleh dijamin. So, berdasarkan kes-kes ini, PDRM mendapati kumpulan penjenayah ini masih tidak serik dan terus menjalankan aktiviti penyelundupan migran ini walaupun hukuman dikenakan ke atas mereka ini telah dijatuh. Sebab apa mereka ini masih lagi meneruskan aktiviti tersebut? Ini adalah kerana ianya mendatangkan hasil yang lumayan. Ini kena hasil daripada siasatan yang kita jalankan. Kos yang perlu dibayar oleh setiap migran kepada sindiket-sindiket ini adalah di antara 1,200 ke 1,400 seorang bergantung kepada lokasi di mana mereka ini diambil dan juga di mana lokasi bot itu akan mendarat. Baik, yang ketiga, kes di Kedah, pendaratan masuk etnik Rohingya
pada 8 hari bulan 6 2020. Baru 2 hari lepas ya. Sebagai kes pendaratan etnik Rohingya di Langkawi, Kedah baru-baru ini, PDRM percaya tindakan sindiket menghanyutkan dan membiarkan bot yang dinaiki oleh lebih kurang 269 orang warga Rohingya ke pengairan Malaysia adalah kerana terputusnya hubungan antara Tekong Darat yang sepatutnya menguruskan penerimaan masuk migran ini. Ini kerana sejumlah 70 orang yang dipercayai anggota sindiket etnik Rohingya yang terdiri daripada 56 lelaki dan 14 perempuan yang berperanan sebagai ejen bagi mengatur kemasukan migran etnik Rohingya ini ke Malaysia telah ditangkap di sepanjang tempoh operasi yang telah kami jalankan. Dia punya communication breakdown. Sebab itulah dia orang tidak dapat masuk. So, untuk maklumat, bagi kes di Kedah, seramai 21 orang ahli sindiket disiasat di bawah kesalahan jenayah terancang, yang mana 19 dari ahli sindiket ini telah ditangkap oleh pihak PDRM, dan kami masih lagi mengesan 2 orang lagi ahli sindiket di Kedah ini yang masih bebas. Okay. So itulah 3-3 kes yang mana sebagai contoh mengapa kita buka kali ini bagi kumpulan sindiket ini di bawah jenayah yang terancang. So, saya ingin menerangkan sedikit tentang pelaksanaan operasi tangkapan ke atas ahli-ahli sindiket penyeludupan migran ini. So, PDRM telah membuat tangkapan terhadap ahli-ahli sindiket penyeludupan migran ini sebelum bermulanya Perintah Kawalan Pergerakan ataupun PKP, iaitu sejak bulan Januari 2020 lagi, di mana kita namakan di fasa pertama, dan operasi ini telah diperhebatkan lagi pada fasa seterusnya yang dimulai pada 18 hari bulan 3 hinggalah ke 3 hari 18 bulan 3 hingga 3 hari bulan 6 2020 semasa PKP dan PKPB. Seterusnya bagi fasa ketiga mulai 4 hari bulan 6 hingga 7 hari bulan 6 selama 4 hari yang telah kami lancarkan yang menghasilkan tangkapan seramai 371 orang tadi. So, semasa dalam fasa kedua sebelum ini, Ketua Polis Negara telah mengarahkan pihak GSJ untuk menubuhkan task force bagi mengkaji cara yang lebih efektif untuk menangani ancaman penyebaran wabak COVID-19, iaitu dengan cara menghalang kemasukan pendatang asing melalui jalan yang tidak diwartakan. Seperti sedia maklum, semasa Perintah Kawalan Pergerakan ini berlangsung, hampir seluruh aktiviti ekonomi dalam negara terpaksa dihentikan, dan ini menyebabkan ramai pekerja terutama dari kalangan warga asing telah pulang ke negara masing-masing semasa bulan Ramadan baru-baru ini. Begitu juga dengan dalam senario tahun-tahun sebelumnya di mana mereka akan pulang untuk menyambut perayaan Hari Raya Aidilfitri. So, berdasarkan maklumat yang diterima, dijangka lebih ramai warga asing akan masuk semula secara haram selepas perayaan Aidilfitri ini dan untuk kembali bekerja dalam sektor masing-masing. So, dalam tempoh baru-baru ini, 4 hari ini,
kita telah mengambil pendekatan, kita terpaksa mengambil tindakan yang pantas sebelum mereka masuk. Sebab itulah kita lancarkan dengan pantas selama 4 hari dengan menangkap mereka yang di dalam negara dahulu. Inilah orang-orang yang akan menyambut ataupun yang mengatur warga-warga asing yang masuk secara haram nanti. Sebab itulah kita pada bulan 4 ni ke 7 bulan ni selama 371 orang suspek ahli sindiket penyelundupan migran telah berjaya ditangkap. Okey. So, berikut adalah butiran-butiran statistik tangkapan secara menyeluruh. Bagi fasa pertama mulai 1 Januari hingga 17 Mac 2020, sejumlah 52 ahli sindiket telah ditangkap dan sejumlah 32 kes kertas siasatan di bawah SOM, Smuggling of Migrant, telah dibuka. So, warga negara yang terlibat adalah warga negara Malaysia, Indonesia, Filipina, Bangladesh dan Myanmar. So, purata umurnya adalah antara 20 ke 25 tahun. Bagi fasa kedua, mulai 18 Mac hingga ke 3 Jun, jumlah ahli sindiket yang ditangkap adalah seramai 124 orang, di mana 33 kertas siasatan di bawah SOM atau Smuggling of Migrant telah dibuka. Dan mereka-mereka ini adalah terdiri di warga negara Malaysia, Indonesia, Filipina, Bangladesh dan juga Myanmar. Purata umur mereka adalah antara 20 ke 55 tahun. Seterusnya, bagi fasa ketiga yang dilancarkan baru-baru ini, jumlah tangkapan adalah sebanyak 371 ahli sindiket yang terdiri daripada 345 lelaki, 26 perempuan, yang terdiri dari warga negara Malaysia, Indonesia, Filipina, Bangladesh dan Myanmar. So, bagi fasa ketiga ini, kita telah membuka sejumlah 4 kertas siasatan di bawah jenayah terancam, iaitu di Pulau Pinang, Perak, Selangor dan Johor, yang melibatkan 138 orang ahli sindiket. Dan kita juga telah membuka sejumlah 5 kertas siasatan di bawah Smuggling of Migrant yang melibatkan sejumlah 285 ahli sindiket. Okay. So, keseluruhan operasi yang dilancarkan daripada Januari 2020 ini, bagi fasa pertama, fasa kedua dan fasa ketiga, sejumlah 547 ahli sindiket telah berjaya ditangkap dan 677 migran telah ditahan. Dan 4 kertas siasatan di bawah jenayah terancam dan 70 kertas siasatan di bawah Smuggling of Migrant. Okey. So, mengapa saya nyatakan mereka ini ahli sindiket, bukanlah migran? Jumlahnya 547 ni ahli sindiket. Berbalik ke belakang slide yang circle tu. Ni. Okay. Yang kita tangkap adalah ahli sindiket. So, ahli-ahli sindiket ini terdiri daripada ketua sindiket, ejen-ejen pengurusan. So, ejen-ejen inilah orang yang mencari orang yang hendak balik ataupun orang yang nak balik mencari ejen-ejen ini untuk mereka cari di mana lokasi bot akan melepas. Selepas ejen
mengatur orang yang nak balik diserahkan kepada transporter. So transporter ni akan serah kepada tekong darat. Okey. Tekong darat ni akan pergi ke rumah penampungan ataupun rumah transit. Dan ada semasa tekong darat ini terlibat dan juga termasuk transporter terlibat, ada di kalangan rumah kuasa juga terlibat. So pasal seterusnya kita akan mula menangkap ataupun memanggil lebih dulu rumah kuasa-kuasa ini. Okay? So selepas itu kita akan pergi ke rumah penampungan. Rumah daripada rumah penampungan ni akan pergi ke tekong laut. So inilah rotiknya. So yang kita tangkap baru-baru ni 3 hari 4 hari operasi adalah ahli-ahli sindiket ni. Bukanlah migran, eh. Jumlah dia 371 yang menguruskan benda ni. Kita nak putuskan hubungan orang-orang ni daripada sebelah sana dan juga sebelah sini supaya mereka tidak ada kontak untuk masuk. Right? Sesungguhnya pidana akan mengambil tindakan yang lebih tegas terhadap kesemua tangkapan kali ini, di mana kes yang kita siasat adalah di bawah Seksyen 130V dalam bracket 1 Kanun Kesiasaan, iaitu kerana menganggotai kumpulan jenayah terancam dan ditahan mengikut kesalahan keselamatan langkah-langkah khas di bawah SOSMA yang tidak boleh, tidak membolehkan sebarang ikat jamin ditawar. So kali ini memang kita ambil tindakan tegas. Ikat jamin diberikan sekiranya 3 tahun pembicaraan, 3 tahunlah mereka-mereka ini akan berada di dalam. Selain daripada itu juga, PDRM akan melihat kewajaran sindiket-sindiket ini disiasat di bawah Seksyen 4 bracket 1 Akta Pengubahan Wang Haram ataupun Amlat Kuah dalam menapasti perolehan haram serta harta-harta yang dimiliki oleh ahli-ahli sindiket ini. So kita akan melibatkan juga tim daripada AMLA untuk membuat lapasan harta-harta yang dimiliki oleh ahli-ahli sindiket ini. So operasi ini telah melibatkan kesemua elemen-elemen dalam PDRM dengan kerjasama daripada masyarakat. So kesemua tangkapan ini disiasat di seluruh negara dan pihak PDRM akan meningkatkan lagi usaha untuk membenteras kegiatan penyelupan migran dan bersedia untuk berkongsi maklumat dengan agensi-agensi penguat kuasa di bawah National Joint Task Force. Selain itu, PDRM juga amat mengalu-alukan kerjasama daripada masyarakat yang mempunyai maklumat tentang perkara ini, dan sebarang maklumat bolehlah disalurkan ke bahagian D3 bagiannya mengendalikan anti pemandangan orang dan anti penyelupan migran Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman melalui talian hotline 03-2610-1510 atau mana-mana bala polis yang berdekatan. Sekian, terima kasih. Ada soalan? Tidak ada. Penuh. Padat. Datuk, penyelupan keluar. Yang itu untuk penyelupan masuk. Penyelupan masuk, dia belum sempat masuk, kita ambil tekong dulu. Kan? Kalau kita biarkan, dia dah masuk, lagi susah.
Lepas tu kita ambil pendekatan, kita ambil tekong-tekong di sini dulu. Dan ada juga di kalangan daripada sana yang datang dia untuk bawa dia orang ni keluar. So kita dah tangkap. Kita dah tangkap dia orang ni. Kemudian 12, lepas pasal. Datuk, tadi apa hari ni KPKMN ada bagi statement lah kan. Katakan ada lagi sedikit kapal yang berada di border menunggu peluang untuk masuk ke perairan Malaysia lah kan Tok. Adakah maklumat ini juga dikongsi bersama-sama dengan pihak polis? Ya, dikongsi bersama-sama. So, apa tindakan Datuk? Kalau di laut, masih lagi KPKMN punya pasal lah. Ada yang telah dikenal pasti. Soon, very soon. Okay. Bagi yang telah ditangkap earlier sebelum kita lancarkan melalui 4 ke 7 bulan ini, yang ada di penjara pun kita akan sekiranya ada keterangan, kita akan juga minta order untuk diproduce di mahkamah dan kita akan tuduh. Okay. So we are serious on this. Memang kali ini memang tak lucan lah. Okay. Sebab tu sekiranya masyarakat mempunyai sebarang maklumat berhubung perkara ini, sila salurkan pada nombor yang telah saya nyatakan tadi. So kita boleh build up dari situ lah, insyaAllah. Okay. Dengan izin Datuk, Azri daripada Jabatan Penyiaran Malaysia. Jabatan? Penyiaran Malaysia Datuk. Penyiaran lah. Penyiaran, dengan izin Datuk. Soalan pertama, ada perancangan undang lebih tegas terhadap individu penghinaan terhadap orang lain di laman Sesawang? So, di isu lain lah, isu lain. Isu lain Datuk. Okay. Nombor dua Datuk, perancangan menangkap pembeli dokumen palsu ujian saringan COVID-19? Oh, kita ada satu kes tapi kita berhasil dalam sesakan itu. Perancangan tugasan JSJ semasa PKPP. PKPP baru start hari ini kan. InsyaAllah kita dalam perancangan kita. Sebab ada aktiviti-aktiviti terlarang lagi kan. Masih lagi ada. Perancangan siasatan jenayah terhadap individu memandu di bawah pengaruh alkohol itu. Itu bawah trafik. Okay. Jumlah hasil kutipan perempuan PKP. Tipan yang dibuat Menteri Kesihatan. Okay. Terima kasih Pak. Ya. Okay. Tidak ada apa-apa tipan. Ada lagi belum? Soalan apa itu? Soalan tanya pasal premisi bulan tu. Walaupun tem PKP pun masih lagi tak boleh jalankan operasi, tapi kita dapat ada juga kata-kata dengar dia orang ada buka secara diam-diam. So ada tak boleh ada a few cases yang kita telah tangkap. Okay. Sekiranya ada, beritahu kita. Memang dalam di bawah PKPPP ini pun masih lagi terlarang. Maklum kepada kita. Okay. Memang ada pantauan di peringkat kontijen dan di peringkat keamanan juga sejak pagi tadi yang saya telah beritahu kepada disekan operasi, tim disekan operasi kita. Kita akan tumbuh tim, kita akan turun on the ground setiap hari yang dipantau oleh kita punya D7. Okay. Tok, kesalahan masa PKPP, orang yang berkunjung lebih pada 20 orang masih lagi? Masih. Kita nak clarify tentang isu jumlah orang tu kan? Satu perayaan belum dia dapat ni. Okey? Sangat detail-detail tentang ni lebih baik tanya apa ni, yang lebih arif isu-isu tentang PKP ni lah. Pada isu ni kan, yang dua dalam Kedah tu, adakah dia dalam utama dan warga lokal ke atau luar? Saya tak beritahu pun, kita cari sudah mengesan lagi. Bukan lokal lah. Ada kaitan dengan Pak Yu tadi atau tak? Tak. Ini daripada Suruhnya. Okay. InsyaAllah dalam masa terdekat ni kita akan dapat. Okay. Terima kasih. Okay, thank you. Terima kasih. Okay.
Thank you.